Songkok songkok dan juga songkok dan juga. Ah, speaker lupa lah tangga songkok. Boleh song. Bentara, kunci pintu. Rizal, Rizal, kita kunci tengah, pintu. Kunci pintu, kunci pintu. Pintu kunci. Masa dah masa habis. Masa sudah habis. Masa sudah habis. Masa sudah habis. Lumut. Kena bagilah cepat-cepat tu. Telefon siapa? Hari-hari kita cakap. Menteri, timbalan menteri, cukup korum, cukup korum. Hari-hari cakap. Tak percaya lagi. Pokok senar kau siapa tu? Pokok senar kau siapa? Perdana Menteri pun dah tegur. Datang pokok parlimen, senar, datang parlimen. Dalam, jangan dalam makan gaji lah. Buta. Hari ni jawab. Dia orang dalam zoo balik, lah pokok senar. Tak balik. Payah call lah. Dia pasal sabotas di malam Perdana Menteri ni. Hai, apa rasa? Tutup. Tutup. Tidur, balik-balik. Kesian sama YB. Rasa. Rasa. Rasa tak nak kira rasa. Tutup, ha? Sudah tutup, tak boleh, tak rasa boleh. Tak boleh, tak boleh. Rasa tak boleh, sudah tutup. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Haa, mana boleh, dia macam. Salah, tak boleh. Rasa tak boleh. Sudah tutup, sudah tutup. Rasa tak ada. Rasa ada. Tak ada. Oh, dah tutup, dah tutup. Dah tutup, tak boleh. Bailo, bailo. Tak boleh, bailo. Rasa keluar. Tak boleh, rasa tak boleh kira. Jaga pintu, jaga pintu. Kira undi balik, kira undi balik. Ada, ada, rasa ada. Kira balik sekarang. Kira balik, kira balik. Jaga pintu. Kira balik. Bentara sudahlah, lama-lama sangat kira, bukan ramai pun. Macam mana bentara kira? Tak boleh. Lumut, kira lumut. Lumut Sungai Petani, berapa lama mau kira? Berapa lama mau semua duduk dalam zoo dah. Sekarang diorang ada dalam berapa zoo, tak nak kira lagi. Hai, nak jadi pun kira pun tak boleh ke? Ah, lumut sama Sungai Petani. Mana tak boleh? Apa berapa lama mau kira? Macam mana ni? Diorang duduk dalam zoo lah semua. Sudahlah, hilang lalu balik. Apa tak boleh? Tunjuklah peraturan mesyuarat. Aduh. Sudahlah, sudahlah. Baru masuk. Jangan bayar. Sudah, sudah. Macam mana tu? Apa tu malam? Ada 28. Bagi balik. Ada 28 saja. 28 orang tak berfikir lah. 28 orang sahaja daripada Pakatan Harapan. Kita mau tengok. 28 sahaja. Tidak, tak ada sini lah. Ada lagi ramai di sini. 28 sahaja. 28 sahaja. 28 sahaja. Hantar. 28 sahaja daripada Pakatan Harapan. 28 sahaja. 28 orang sahaja dari Pakatan Harapan. 28 sahaja. 3. Ah, 28 sahaja dari Pakatan Harapan. 28 sahaja daripada Pakatan Harapan. 28 sajalah kita sudah kira. Ah. Kira betul-betul. Jangan nak tipu. Jaga pintu, jaga pintu. Jangan bagi orang masuk. Jangan tipu. Jaga pintu. Apalah tipulah. Kira pun nak tipu. Apalah. Cukup. Apalah jelutong ni 28. Eh, antarlah. Apa tunggu lagi? 28 aja. 28 aja. Antarlah. 28 saja. 28 saja. 28 orang saja. Masuk. Kira betul-betul. Sini cukup lah. Siapa nak 28? Eh, jelutong. You mau sebotas di malam Perdana Menteri lah. Sudahlah. Sudah. Apalah. Ini sebotas TPM sama siapa ni? Siapa lah sebotas? Itu peranai UMNO. Malu TPM. Peranai UMNO yang sebotas. Ini jelutong. Makasih malu TPM ni. Sama bagi undi. 28 saja. Siapa sebotas? Siapa cakap? 28 saja. Zahar, ambil kereta tu. Bentara Azhar. Ambil. Hai, bentara dulu. Bentara Azhar. Eh, ambil. Bentara Azhar, ambil kereta tu. Cukup, Azhar. Korong cukup. Bentara Azhar. Bentara ini buatlah. Ambil kereta tu, ambil. Eh, ambil lah.
tunggu. Apa ini Bentara Azhar? Ha. Ini bukan teka kacang ah. Ambil. Bentara Azhar. Ini bukan teka kacang. Hai. Sungai Petani. Sungai Petani kira tak betul ke? Macam mana jadi menteri besar? Jadi lah weh. Bentara Azhar, ambil kertas itu apa lagi? Bentara apa ni? Ambil lah. Tutup pintu. Saya mari ke? Kita nanti bawa usul terhadap you Bentara Azhar. Tak tahu kira ke 28 ni cepat tak tahu kira. Bentara Azhar. Cepat. Ambil lah. Hei. Kita ambil lah. Tolong ambil. Bentar lah Azhar, ambil. Lambat sangat. Okey, ambil. Itu semua taktik nak bagi menang. Bentar lah Azhar, jangan komplot. Taktik nak bagi menang. Apalah, YB Lumut. Pantun. Apa tu mengira, apa lagi tu? Pulang dengar kertas tu. Bentar lah Azhar, jangan komplot. 28. Bentar lah Azhar, ambil kertas tu. 28 aja. Bentar lah Azhar. Mana pelita boleh tahan? Boleh tahan, Bentara Azhar. Lapan aja. Speaker, tangguh. Speaker, mana boleh tunggu lah, lama sangat. Speaker, tangguh, saya minta tangguh Dewan. Tangguh. Relax, jangan bising. Speaker, saya minta tangguh Dewan. Ha. Speaker boleh tangguh 10 minit. Minta tangguh 8 minit. Eh, tak boleh tangguh 8 minit. Apa ni? Tangguh 10 minit. Apa ni? Boleh tangguh. Speaker boleh tangguh. Nanti malam Perdana Menteri ke? Cukup. Kira. Ini jelutong sabotas TPN ni. Salam 28. Boleh speaker boleh tangguh Dewan lah. Apa yang lapar berani? Salam 28. Kira 28 pun tak betul. No, 28. Orang kira berapa lama? 28. Kira tak ada sekolah ke? Tak ada sekolah ke 28 orang tak ada terkira? Lepis. Kira pun tak boleh ke? Bukan banyak. 28 orang pun tak reti. Malulah. Satu pelita, dua sumbu. Mana api boleh tahan? Kerajaan PH asyik menipu. Mana rakyat boleh tahan? Pergilah Jelebur. Yang tak datang buang. UMNO yang gerintah lah Jelebur. Jelebur jangan kurang. Ada betul lah. Jelebur. Jangan kurang aja. Jawab lah pantun tu. Jawab lah. Bukan salah kira. Kita keliru siapa yang menipu. UMNO tipu. Jelebu. Terima kasih kerana menonton video. Jelebu menyerang UMNO penipu. Kita keliru dulu meeting menteri itu belah mana? Sudahlah. UMNO penipu. Begitu punya trik. Baik, tenteram. Untuk kepala B48 Anggaran Perbelanjaan Mengurus Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Mesyuarat, yang bersetuju 32, tidak bersetuju 28. Betul. Baik. Perbelanjaan P48. Tipu. UMNO penipu. UMNO tipu. Mana tajuk biaya UMNO penipu? Mana tajuk biaya? UMNO tak malu. UMNO penipu. MCA penipu. UMNO penipu. MCA penipu. BN penipu. Baik, seterusnya P48. Sila duduk. Ahli-ahli yang berhormat.
pula. Kita nak kira semula. BN penipu. BN asal mula rakyat. Yuki pula BN tak mula rakyat. BN tak mula apa yang diberikan kepada saya adalah muktamad. Ini dikira. Ya? Tangguh, tangguh Dewan, tangguh Dewan. Tak boleh. Kita menang. Jangan lupa, ada MP BN dan meeting dengan Menteri. Bersila dia sokong kami. Yupa yang menipu saya. BN. Kita harus beralih ke P48. Dah akan baca. Masalah ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P48 Anggaran Perbelanjaan Pembangunan 2020 diluluskan. Undi lagi. Ahli-ahli yang undi sekali lagi. Setuju. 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 Yang tidak setuju atau tidak? Setuju. Bangun. Setuju. Semua setuju. Bangun, bangun, bangun. Minta undi belah bagian. Undi belah bagian. Terima kasih kepada MP-MP yang dah pergi meeting dengan Menteri sebelum ni. Tangguh, tangguh, tangguh. Teruskan, teruskan. Bola bagian. Bola bagian. Terima kasih kepada ahli-ahli Parlimen BN yang dah bermesyuarat dengan Menteri sebelum ni. Mungkin mereka lah yang sokong kami. Terima kasih. Dah lambat nak bola bagian kan? Bola bagian lagi. Kira lah. Kerja sebelah bagian. Tu kerja speaker. 15 orang bangun. Bangun. 15 orang bangun. Baik, belas bagi, belas bagi sekali lagi. Ya. Yeah. Bunyi loceng sekali lagi. Anybody coming back? Terima kasih BN. Pai tak mau orang sakit dapat bantuan. Terima kasih. Bahas macam-macam, minta macam-macam, tiba-tiba tak mau lulus. Apa punya panggil? Tak mau OKU dapat bantuan. Ini ada usaha. Dia ada berapa orang. Parit sulung. Parit sulung. Parit sulung. Ini kat perangai Parit sulung. Rasa awak pergi mana tadi tidur. Parit sulung. Eh, halo. Apa? Parit sulung. Saya ada sini. Sudah kalah. Perangai barisan macam ni.